Okay, so sekarang kita dah dapat dah lebih kurang dalam 9 km lagi, sekitar satu sikit lagi, 800 meter lagi kita nak dapatkan 10 km. So bila kita tengok balik 12.47 km per liter. Maksud dia abang-abang ada penjimatan. Tadi 9 km per liter kalau kita bawa tadi sebelum pakai Voltex, tapi selepas kita pakai Voltex ada penjimatan 12 km per liter. So jari saya akan tunjuk screenshot. Saya akan screenshot, saya akan letak dekat atas ni, dekat sini, dekat depan ni. Saya akan tunjuk selepas dengan sebelum pakai Voltex. Korang baca sendiri, korang tengok sendiri data dia macam mana, okey? Jom. Okay tuan-tuan, kita dah habis, kita test kita punya OBD, kita dapat data dah. Kita pakai Voltex ni kali ni, kita dapat 10 km, 10.09 km something. And kilometer per liter dia 12.17 km per liter. Maksud dia 1 liter kita boleh dapat 12 km. Ada penjimatan. Ini baru dapat 10 km. Kalau abang-abang pergi long distance 100 km, 200 km, pergi balik kan, mesti akan dapat lagi banyak penjimatan. So yang ini, data yang saya tunjuk ni dengan 10 km sahaja. Okay, dan average liter pun tak sampai 1 liter pun pakai lagi. Dah 80.83 liter. Dan speed kita yang kali ni lebih laju. Tadi 33 km per hour. Nah ini 38. Saya akan tunjuk screenshot nanti. Abang akan tengok sendiri sebelum dengan selepas kalau kita pakai Voltex. So abang-abang, saya bagi tahu, kalau abang-abang nak guna Voltex, pastikan kalau kereta 2.0 ke bawah pakai yang Super Tune biasa. Alright, yang ni Super Tune biasa. Kalau yang kereta 2000cc ke atas, lori, Hilux ke pickup truck 4x4, pakai yang ni 2000cc ke atas, Super Tune Max. Okay, pastikan yang ini. Jangan tertukar. Kalau kereta 2000cc ke bawah, kereta lama, kereta Myvi ke apa semua tu, pakai yang ini. Kalau yang 2000cc ke atas, pakai yang ni. So siapa nak dapat, saya dah tunjuk data tadi. Data kita memang ada result. Saya akan tunjuk screenshot nanti, kiri dan kanan, sebelum dan selepas. Korang tengok sendiri result dia. Korang pastikan, korang tengok sendiri macam mana perbezaan dia. Gunakan Voltex untuk penjimatan minyak dan performance kereta.